Senior Citizen Health Benefit SCHB merupakan inisiatif Kerajaan Sarawak untuk menyediakan kemudahan rawatan pesakit luar secara tanpa tunai di klinik panel dengan had maksimum setahun. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata antara inisiatif yang diperkenalkan oleh kerajaan adalah SCHB kepada warga emas. Katanya ini bagi memastikan warga emas diberi sistem sokongan yang baik supaya warga emas hidup dalam sejahtera. Supaya warga emas dapat hidup dalam keadaan yang sejahtera. Antara inisiatif yang dibuat oleh kerajaan disebabkan kita tahu antara isu-isu yang dihadapi oleh warga emas, nombor satu financial issues, health issues, kesihatan. Ya, ia lumrah alam bila kita sudah semakin menua jadi dari segi organ dalam badan kita mengetahui sebabkan lagi telinga pun lain-lain juga akan tahu. Beliau berkata demikian selepas program libat urus Senior Citizen Health Benefit bersama klinik hospital panel swasta di Bintulu baru-baru ini. Dalam pada itu, Datuk Seri Fatimah berharap agar pelaksanaan tersebut berjalan lancar di mana ia akan dilancarkan secara rasminya oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg semasa sambutan Hari Wanita pada 10 Ogos depan di Sibu. Jelasnya, kesejahteraan warga emas sentiasa diberi perhatian oleh Kerajaan Sarawak.